Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama ustazah Ustazah Nur Fariza binti Abdul Razak. Pada hari ini ustazah akan mengajar subjek sains tahun 5 bagi tajuk unit 5 iaitu tenaga. Bagi unit 5 tajuk tenaga ada 5 subtopik. Tiga subtopik awal kita dah pun belajar sebelum ni. Jadi pada hari ini kita akan belajar dua satu topik terakhir iaitu yang pertama tenaga boleh diperbaharui dan tenaga tidak boleh diperbaharui dan yang seterusnya ialah berhemah dalam menggunakan tenaga. Baik, seperti biasa murid-murid diminta untuk merujuk buku teks sains tahun 5 bagi muka surat 77 hingga 82 untuk topik yang kita akan belajar pada hari ini. Objektif pembelajaran. Di akhir pembelajaran kita pada hari ini, murid-murid boleh yang pertama, menyatakan maksud tenaga boleh diperbaharui dan tenaga tidak boleh diperbaharui. Yang kedua, menyenaraikan contoh-contoh bagi sumber tenaga boleh diperbaharui dan tidak boleh diperbaharui. Dan yang terakhir yang ketiga, murid-murid dapat menjana idea tentang penggunaan tenaga secara berhemah. Okey. Sekarang kita akan masuk subtopik tenaga boleh diperbaharui dan tenaga tidak boleh diperbaharui. Semua dah bersedia? Jom kita start. Okey, baiklah. Kita akan pergi kepada tenaga boleh diperbaharui dan tenaga yang tidak boleh diperbaharui. Mula-mula kita akan tengok maksud setiap satu. Seterusnya contoh setiap satu dan kemudian kita akan lihat perbandingan di antara tenaga boleh diperbaharui dan tenaga tidak boleh diperbaharui. Apakah maksud tenaga yang boleh diperbaharui? Tenaga yang boleh diperbaharui ialah tenaga yang boleh dijana daripada sumber yang sentiasa ada secara berterusan maksudnya dekat sini sumber tenaga yang diperbaharui ialah sumber tenaga yang boleh digantikan selepas habis digunakan sebab sumber tenaga ni sentiasa ada dan ia wujud secara berterusan berikut ialah contoh sumber tenaga yang boleh diperbaharui yang pertama, matahari. Matahari membekalkan tenaga cahaya dan tenaga haba. Yang kedua, ombak. Ombak membekalkan tenaga untuk menggerakkan turbin dalam laut dan menjana elektrik. Yang ketiga, makanan. Makanan membekalkan tenaga kepada manusia dan haiwan. Yang keempat, angin. Angin membekalkan tenaga untuk menggerakkan kapal layar dan bila pada kincir angin. Yang kelima, air. Air menggerakkan tebing di empangan untuk menjana elektrik. Dan yang terakhir, biodisim. Biodisim ialah bahan organik daripada tumbuhan dan haiwan yang membekalkan tenaga apabila dibakar. Contohnya, kayu api, sampah organik, tinja ataupun najis haiwan. Apakah pula yang dimaksudkan dengan tenaga yang tidak boleh diperbaharui? Tenaga yang tidak boleh diperbaharui ialah tenaga yang tidak boleh dijana kerana sumber ini terhad ataupun tidak boleh diperolehi secara berterusan. Maksudnya sumber tenaga ini tidak boleh diganti selepas digunakan kerana ianya terhad. Berikut ialah contoh bagi sumber tenaga yang tidak boleh diperbaharui. Yang pertama, gas asli. Yang kedua, arang batu. Yang ketiga, bahan nuklear. Yang keempat, petroleum dan yang terakhir, bateri. Untuk gas asli, arang batu dan juga petroleum ini ialah contoh bagi bahan api fosil di mana ia adalah sumber utama bagi penjanaan elektrik dan menggerakkan kenderaan. Bagi bahan nuklear, nuklear dihasilkan untuk menjana elektrik. Bagi bateri pula, bateri ialah sumber tenaga yang dihasilkan oleh manusia untuk membekalkan tenaga. Baiklah sekarang kita akan buat perbandingan di antara tenaga yang boleh diperbaharui dan tenaga yang tidak boleh diperbaharui. Kita pergi kepada maksud. Tenaga yang boleh diperbaharui maksudnya ialah tenaga yang boleh dijana daripada sumber tenaga yang sentiasa ada dan dihasilkan secara berterusan. Manakala bagi tenaga yang tidak boleh diperbaharui maksudnya ialah tenaga yang tidak boleh dijana kerana sumber ini terhad dan ia tidak boleh diperolehi secara berterusan. Kita pergi kepada contohnya. Contoh sumber tenaga yang boleh diperbarui. Matahari, ombak, makanan, angin, air dan biojisim. Manakala, contoh bagi sumber tenaga yang tidak boleh diperbarui ialah gas asli, arang batu, nuklear, petroleum dan juga bateri. Baiklah, sekarang kita akan pergi kepada subtopik yang seterusnya iaitu berhemah dalam menggunakan tenaga. Berhemah menggunakan tenaga. Kebanyakan sumber tenaga yang kita gunakan dalam sehari-harian kita adalah untuk menjana elektrik, memasak dan menggerakkan kenderaan dan semuanya adalah daripada bahan api fosil. Bahan api fosil adalah sumber tenaga yang tidak boleh diperbaharui. Apakah yang akan terjadi jika sumber bahan api fosil ini kehabisan? Pernahkah kita terfikir? Disebabkan itu, kita perlu bijak untuk menggunakan tenaga. Mengapa? Yang pertama, dapat menjimatkan kos penjanaan elektrik. Yang kedua, dapat mengelakkan pembaziran sumber tenaga. Yang ketiga, mengurangkan pencemaran alam sekitar. Berikut adalah langkah-langkah bagi menjimatkan tenaga. Yang pertama, menutup peralatan elektrik apabila tidak digunakan. Contohnya apabila kita tinggalkan bilik ataupun rumah, kita hendaklah memastikan semua elektrik kita ditutup sebelum kita meninggalkan ruang ataupun rumah. Yang kedua, menggunakan peralatan yang kurang menggunakan tenaga. Contohnya, jika cuaca tidak terlalu panas, tidak perlulah kita untuk menggunakan aircon. Kipas saja sudah memadai. Yang ketiga, kita boleh menggunakan pengangkutan awam ataupun berkongsi kereta. Rasanya ni jelas. Dan yang terakhir, kita hendaklah mengambil kesempatan untuk mengitar semula bahan-bahan yang terbuang. Alhamdulillah, kita dah pun sampai kepada kesimpulan. Yang pertama, kebanyakan sumber tenaga ada di sekeliling kita. Yang kedua, kita perlu mengetahui sumber tenaga yang ada dan kita perlu memanfaatkan dengan baik agar dapat menjalankan tanggungjawab dan tugasan sehari yang kita dengan baik. Dan yang terakhir, hendaklah kita menjadi seorang yang berhemah dalam menggunakan sumber tenaga yang ada. Kerana apa? Kerana ia adalah tanggungjawab kita bersama. Sekian saja pelajaran kita pada hari ini sekian terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh